Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami ucapkan kepada Encik Ahmad Syakir bin Ashad. Kepada kami terdiri pada saya, Nur Aisyah binti Abbas, Nur Suraya Muntalik dan Nazrul Syafiq Abdul Manaf. Kami telah memilih isu berkena, berkaitan dengan etika dan perundangan dalam penggunaan media sosial oleh guru. Jadi kami telah temubual dua orang guru besar dan seorang guru penolong kanan hal ehwal murid untuk dapatan kajian ini. Sebelum itu, mari kita lihat senarai kandungan pemandangan ini. Kita mulakan dengan, kita mulakan dengan pengenalan. Yang kedua, pandangan mengenai isu. Ketiga, punca berlakunya isu. Keempat, cadangan penyelesaian. Kelima, implikasi terhadap budaya pemajaran digital. Keenam, kesimpulan dan ketujuh, rujukan. Baiklah, sebagai pengenalan, dalam era digital, peranan guru tidak hanya terbatas kepada penyampaian ilmu di dalam bilik darjah tetapi turut merangkumi interaksi dalam ruang maya. Penggunaan media sosial dalam kalangan pendidik membuka peluang kepada pembelajaran yang lebih interaktif dan kolaboratif. Namun, tanpa pematuhan etika dan kesedaran undang-undang yang kukuh, ia berpotensi mencetuskan isu profesional yang boleh menjejaskan imej profesional keguruan. Kajian ini akan menganalisis isu etika dan perundangan dalam penggunaan media sosial oleh guru serta punca penyelesaian dan implikasi yang membudayakan pendidikan digital yang beretika. Pendekatan ini selari dengan penghayatan jiwa guru dalam pendidikan digital sebagai pendidik ke arah memacu profektif pembelajaran inovatif murid. Memastikan teknologi dimanfaatkan secara bertanggungjawab dan memberi impak positif kepada perkembangan pendidikan masa kini. Tuan Fahmi Fazil menasihatkan guru agar tidak menjadikan pelajar terutama murid sekolah rendah sebagai kandungan di media sosial. Tindakan itu boleh mendedahkan mereka kepada risiko jenayah seksual, pengantunan kanak-kanak dan pelanggaran data peribadi. Beliau menegaskan guru yang juga pempengaruh wajar mencari kandungan lain bagi mengelakkan sebarang isu keselamatan kita pohon kita pohon supaya guru-guru tidak menggunakan terutama pelajar-pelajar sekolah rendah sebagai konten untuk akaun-akaun media sosial mereka sekiranya mereka influencer kita harap mereka carilah konten-konten yang lain kerana dalam beberapa perkara isu keselamatan data peribadi wajah mereka nama mereka ini mungkin akan uh, menjadi satu isu. Baiklah Cik Syakir, sebentar tadi kami telah paparkan satu video berita terkini bahawa guru-guru tidak boleh menjadikan murid sebagai kandungan dalam media sosial. Itu adalah salah satu contoh uh, kesalahan etika dalam penggunaan uh, media sosial uh, oleh guru. Jadi sebenarnya Kementerian Pendidikan Malaysia telah menggariskan peraturan khusus untuk memastikan penggunaan media sosial oleh guru selaras dengan etika profesional. Guru dilarang menyebarkan maklumat palsu, berkongsi kandungan yang boleh mencemarkan imej profesional serta mengkritik dasar pendidikan secara tidak beretika di platform media sosial. Jadi kita lihat baru-baru ini berita daripada Mstar. Penggunaan media sosial oleh guru menimbulkan cabaran etika apabila segitir guru Gen Z telah meluahkan ketidakpuasan hati terhadap murid secara terbuka, mencemarkan imej profesion dan menghakis rasa hormat guru. Ha, jadi aa, penggunaan salah etika media sosial ini akan memberi kesan kepada profesion guru, imej guru kerana nilai setitik rosak susu sebangga. Jadi Itulah isu utama yang uh, kami akan bincangkan dan YB Fazina, YB yang berhormat Fazina, uh, yang berhormat Fazina pun Menteri uh, KPM mengatakan guru yang jadikan murid konten dalam media sosial bakal berhadapan dengan tindakan. Jadi ini adalah satu, salah satu isu yang uh, kita panggil isu yang uh, kritikal lah. uh, di, di dalam zaman teknologi yang terlalu canggih ini. Batasan yang tiada batasannya. Tadi kumpulan kami telah uh, temu bual tiga insan tersebut iaitu Encik Herman bin Muhammad, Muhammad Safar uh, dari SK Kampung Baru Lanjut, Puan, Zah Puan Siti Zahra binti Hayat dari SK Kampung Baru Lanjut juga dan Tolerjiz Abdul Aziz Hau bin Abdullah dari SK Lui Timur. Jadi apa yang kami dapat ringkas dan padatkan berkaitan dengan isu yang pertama Encik Herman mengatakan guru sering mendedahkan kerja secara tidak terkawal dalam media sosial dan pandangan beliau media sosial penting untuk pelajaran tetapi guru mesti menjadikan pembelajaran uh, menjadikan contoh yang baik di dalam maya. Dasar anak beliau untuk kongsi gandungan beretika secara tutorial bukan menghina dasar atau program KPM dan kebebasan suara perlu ada had dan ada saluran yang betul. Manakala Puan Siti Zahara pula, um, beliau mengatakan guru perlu menjaga batas antara kehidupan pribadi dan profesional. Um, daripada pandangan beliau, media sosial boleh dimanfaatkan untuk pendidikan Tetapi guru harus mengelak ketagihan dan kandungan yang menjejaskan 4 versi 5 uh, beliau adalah berkongsi maklumat sahih, elak isu sensitif dan mematuhi kod etika kekuat Untuk menjaga integriti serta kredibiliti pendidik uh, Kalau teologis Abdul Aziz Hau, Abdullah Uh, AI dan media sosial berperanan dalam pembelajaran tetapi boleh disalahguna. Guru boleh uh, guru perlu berkongsi maklumat yang positif dan tempat bagi memberi manfaat kepada komuniti. Jadi selain dia adalah gunakan media sosial secara profesional profesional, Elakkan menyebarkan maklumat uh, palsu atau mempersikkan usaha KPM tanpa saluran yang betul. Jadi apa yang apa yang saya dapat rumuskan tentang temuan berkaitan dengan isu yang kami pilih uh, ketiga-tiga responden ketiga-tiga pakar rujuk uh, mengat, mengatakan guru perlu menggunakan media sosial sebaik yang mungkin secara beretika dan profesional bagi memastikan yang memberi manfaat kepada pendidikan walaupun media sosial penting untuk pembelajaran membina jaringan dan berkongsi amalan terbaik, pendahai yang tidak terkawal boleh menjejaskan kredibiliti pendidik. Kod etika keguruan menetapkan bahawa guru harus menjaga batasan antara hidup, kehidupan peribadi dan profesional. Mengelakkan kandungan yang boleh menimbulkan kont kontroversi serta menggunakan saluran rasmi untuk menyuarakan pendapat. Kebebasan suara adalah hak semua tetapi guru harus menyedari kesan setiap perkongsian mereka terhadap imej profesion dan sistem pendidikan. Kesimpulannya, guru harus menjadi pempengaruh positif dalam dunia digital yang memastikan perkongsian mereka bernilai, membina sejajar dengan etika dan tanggungjawab sebagai pendidik. Jadi, uh, kita teruskan pemandangan uh, oleh rakan saya yang seterusnya iaitu Surai, Nur Suraya Mudalib. Dipersilakan. Baiklah, saya akan meneruskan uh, pembentangan oleh kawan saya. Saya Nur Suraya binti Mutalib. Saya akan membentangkan apa itu punca atau faktor salah laku penggunaan media sosial dalam kalangan guru di Malaysia. Okey, baiklah pertama kita boleh lihat pada penyalahgunaan waktu bekerja iaitu berlakunya keterlibatan dalam aktiviti peribadi semasa waktu bekerja. Guru menggunakan media sosial untuk tujuan pribadi semasa waktu bekerja seperti rakam, muat naik video pelajar tanpa izin Hal ini akan menyebabkan berlakunya penjejasan berlakunya terjejasnya fokus pada pengajaran dan pembelajaran serta tidak semena-mena akan memudaratkan imej profesyen keguruan Okay. Baiklah yang kedua ialah kurangnya kesedaran etika. Kurangnya kesedaran tentang garis panduan ketika penggunaan media sosial menyebabkan guru tidak memahami batasan yang perlu dipatuhi. Hal ini kerana ia melibatkan pelajar dalam kandungan media sosial mereka kerana tidak semestinya mereka meminta izin daripada penjaga murid tersebut. Seterusnya ialah pengaruh media sosial dalam masyarakat iaitu tekanan trend media sosial tekanan untuk mengikuti trend media sosial dan mencapai populariti boleh mendorong guru untuk melakukan tindakan yang sangat tidak profesional seperti rakam pelajar untuk mendapatkan ulasan positif baru-baru ini ataupun sejak kebelakangan ini kita boleh melihat pada media sosial seperti TikTok betapa ramainya guru, warga pendidik merekod dan menggambarkan apa yang mereka lakukan di sekolah dan menonjolkan muka-muka murid mereka tanpa mereka sedari ataupun sebenarnya mereka menggunakan membuat perkara itu untuk mendapatkan views, mendapatkan engagement untuk kepentingan peribadi mereka. Dan yang terakhir sekali, kurangnya pengawasan. Kurangnya pengawasannya efektif dari pihak sekolah atau kementerian terhadap penggunaan media sosial oleh guru boleh memungkinkan kesilapan berlaku tanpa tindakan yang sewajarnya. Uh, itu saja saya rasa punca atau faktor yang agak ketara, yang agak luas bagi isu ini. Berdasarkan hasil temubual kami dengan tiga warga pentadbir yang datang daripada dua buah sekolah yang berbeza. Dua daripadanya ialah guru besar dan satu daripadanya ialah penolong kanan HEM. Hal ehwal murid. Okey baiklah dapatan pertama saya bentangkan uh, daripada hasil daripada Encik Herman B. Muhammad Sopar iaitu pengaruh sosial dan sikap mencari pandangan negatif menjadi punca utama. Walaupun garis panduan wujud, tindakan yang lemah menyebabkan isu ini berterusan. Kempen kesedaran dan peringatan berterusan diperlukan untuk memastikan guru bertanggungjawab. Di mana kala hasil daripada uh, Puan Siti Zahara iaitu berlakunya pelanggaran etika yang berpunca daripada kurang kesedaran, tekanan kerja dan pengaruh sosial. Sekolah dan KPM perlu sediakan garis panduan yang jelas, latihan berkala serta pemantauan yang ketat. Guru harus memahami etika, menjaga batas profesional dan menggunakan media sosial secara positif. Dan terakhir sekali daripada uh, guru besar SK Louis Timor iaitu TS Abdul Aziz Haub bin Abdullah. Okay, faktor utama ialah pegangan dan prinsip individu, bukan sekadar garis panduan atau pemantauan. Yang mana Encik uh, Abdul Aziz ini menekankan uh, punca salah laku ni sepenuhnya daripada individu itu sendiri. Sekolah perlu membudayakan penggunaan media sosial yang positif, guru harus berilmu, memahami tanggungjawab dan menggunakan media sosial untuk manfaat pendidikan fikir okay, baiklah jika ada punca dan faktor masalah ada. Jadi apa yang seterusnya boleh lakukan ialah langkah penyelesaian bagi masalah berikut. Yang pertama saya boleh bagi ialah garis panduan dan latihan berkala. Berdasarkan pembacaan saya daripada laporan, berita maupun artikel, KPM perlu memperkuatkan garis panduan yang sedia ada dan menyediakan latihan berkala bagi guru untuk memahami etika penggunaan media sosial. Seperti program pembangunan profesional berterusan CPD bagi guru. Sekolah harus memastikan guru memahami batas profesional dan menggunakan media sosial secara positif untuk tujuan pendidikan seperti PDA, PDP, Uh, memastikan uh, maklumat disampaikan itu adalah tepat. Yang kedua ialah pemantauan ketat dan tindakan tegas. Pemantauan ketat oleh pihak sekolah dan KPM diperlukan untuk memastikan garis panduan dipatuhi dengan tindakan tegas terhadap pelanggaran. Jika ada salah laku, jika diberi ada laporan tentang uh, penyalahgunaan, jadi sepatutnya KPM atau pihak sekolah terkenakan tindakan yang tegas bagi memastikan perkara itu tidak berlaku lagi. Okay, guru yang melanggar etika harus diberi peringatan dan latihan lanjutan untuk meningkatkan kesedaran mereka. Okey yang seterusnya ialah kempen kesedaran dan budaya positif. Kempen kesedaran secara berterusan diperlukan untuk memastikan guru bertanggungjawab dalam dalam penggunaan media sosial. Maksudnya sentiasa-sentiasa ada kempen yang berterusan yang mengingatkan kerana manusia ini mudah lupa. Seterusnya sekolah perlu membudayakan penggunaan media sosial yang positif dan berfaedah untuk pendidikan bukan sekadar mengikut trend sosial semasa. Jadi dia sentiasa buat secara berkala berfaedah untuk pendidikan untuk pengajaran dan pembelajaran bukan sekadar trend sosial semasa yang mana sekarang semua ada akaun untuk menagih views atau engagement dan seterusnya pada uh, akhir sekali ialah penggunaan media sosial untuk pendidikan guru harus menggunakan media sosial untuk meningkatkan kualiti pengajaran dan pembelajaran seperti menggunakan aplikasi interaktif gamifikasi dalam subjek tertentu sekarang banyak aplikasi banyaklah mesawang yang menawarkan aa, pembelajaran secara interaktif yang sangat menarik untuk digunakan pakai di dalam bilik belajar. Guru, guru perlu berilmu dan memahami tanggungjawab mereka dalam menggunakan media sosial untuk manfaat pendidikan. Terima kasih kepada Aisyah dan juga Suraya di atas pembentangan itu tadi. Saya akan meneruskan pula iaitu uh, implikasi ke arah membudayakan pembelajaran digital. Okey, yang pertama to, uh, uh, pakar pakai pertama iaitu Encik Herman bin Muhammad Safar iaitu daripada Sekolah Kemasaan Baharu Lanjut iaitu menerangkan tentang berita separuh wasat ini menjadikan guru sasaran kecaman iaitu penyebaran maklumat yang tidak sahih atau separuh benar di media sosial boleh menjejaskan imej profesion keguruan. Guru yang terlibat dalam isu viral tanpa konteks yang tepat mungkin menjadi sasaran kecaman masyarakat sekaligus menjejaskan kepercayaan terhadap pendidik. Oleh itu, guru perlu berhati-hati dalam berkongsi maklumat bagi mengelakkan salah faham yang boleh mencetuskan kontroversi. Yang kedua pula, penyebaran perkara positif boleh meningkatkan kompetensi guru dan murid. Media sosial berpotensi menjadi platform untuk memperkasa profesional, profesionalisme guru melalui perkongsian ilmu, kaedah pengajaran yang inovatif dan uh, pengalaman pendidikan. Murid juga mendapat manfaat dengan akses kepada bahan pembelajaran yang lebih menarik dan interaktif membantu meningkatkan pemahaman serta motivasi mereka dalam pembelajaran. Okay, seterusnya penggunaan media sosial oleh influencer KPM eh kajian influencer ini guru yang berpengaruh di media sosial mampu memberi inspirasi dan motivasi kepada rakan pendidik serta murid. Eh okay, mereka boleh berkongsi teknik pengajaran terbaik dan juga strategi pembelajaran abad ke-21 serta amalan pendidikan yang selari dengan perkembangan digital. Inisiatif ini menyokong usaha KPM dalam memperluaskan lagi budaya pembelajaran digital yang lebih berkualiti. Pakar kedua yang dirujuk iaitu Puan Siti Zahra binti Hayat iaitu Sekolah Kebangsaan Kampung Baharu Lanjut. Okey. Uh, beliau menyatakan bahawa penggunaan media sosial secara beretika membolehkan guru memperkayakan pengalaman dengan bahan yang sahih seperti video, artikel dan infografik. Hal ini menjadikan pembelajaran lebih fleksibel dan mudah diakses oleh pelajar pada bila-bila masa. Namun begitu, cabaran seperti jurang digital antara kawasan bandar dan luar bandar perlu diatasi bagi memastikan kesamaan dalam pembelajaran. Guru juga harus bersikap profesional dalam setiap interaksi, menggunakan bahasa yang sopan serta mengelakkan penyebaran maklumat palsu atau kandungan negatif. Seterusnya pula, semasa pandemik COVID-19, platform seperti Telegram dan WhatsApp membuktikan keberkesanannya dalam dalam memudahkan komunikasi dua hala serta memberi akses pantas kepada bahan pembelajaran. Oleh itu, media sosial perlu dimanfaatkan secara bijak sebagai alat sokongan dalam membudayakan pembelajaran digital yang lebih inklusif dan berkesan dalam kalangan murid. Seterusnya pakar yang ketiga yang dirujuk iaitu TS Abdul Aziz Hau bin Abdullah dari SK Lor Timur. Untuk maklumat Cik Syakir, saya menemui beliau uh, untuk me, untuk mendapatkan uh, input tentang uh, media sosial uh, Pemudayaan dalam digital ini. Okey, iaitu pengen, uh, implikasi yang pertama iaitu penggunaan media sosial dalam pendidikan memberi kesan besar dalam membudayakan pembelajaran digital. Guru perlu berhati-hati agar perkongsian mereka tidak menjejaskan imej profesyen keguruan dan sebaliknya menjadi contoh positif kepada murid. Okay. Media sosial seperti YouTube, TikTok dan adweb di VKPM dapat meningkatkan pemahaman murid melalui akses yang mudah kepada bahan pelajaran yang interaktif dan fleksibel. Hal ini membantu mengatasi kekangan masa dalam proses pengajaran yang dilaksanakan di sekolah. Walau bagaimanapun, menurut beliau, penggunaan media sosial ini memerlukan kesedaran, kendiri dan prinsip yang jelas tanpa bergantung sepenuhnya kepada garis panduan luar. Guru yang bijak memanfaatkan dengan baik akan menjadi teladan dalam ekosistem pembelajaran digital yang lebih berkesan dan bermakna. Sebagai kesimpulan eh, berdasarkan analisis ini, dapat disimpulkan bahawa penggunaan media sosial oleh guru boleh memberi manfaat besar sekiranya dikendalikan dengan beretika dan mengikut perundangan. Penggunaan media sosial secara beretika dan terkawal selari dengan konsep, konsep The Big Idea TBI iaitu penghayatan jiwa guru dalam pendidikan digital sebagai pendidik ke arah memacu prospektif pembelajaran inovatif murid. Guru bukan sekadar menyampaikan ilmu tetapi juga menghayati peranan mereka sebagai pendidik digital yang beribawa. Dengan memanfaatkan media sosial secara bijak, mereka dapat memimpin murid ke arah pembelajaran inovatif, memperkayakan pengalaman pendidikan serta menokong transformasi digital dalam bilik darjah. Oleh itu, media sosial menjadi pemangkin dalam merealisasikan hasrat Kementerian Pendidikan Malaysia untuk membentuk guru sebagai ejen perubahan dalam era pendidikan digital Ini uh, merupakan antara uh, artikel, rujukan daripada artikel Iaitu pendigitalan pendidikan okay, Menurut Nurul Ham 2021 menyatakan Penggunaan permainan digital dalam PDBP akan menarik minat murid untuk belajar kesan positif pendidikan, pendidikan ini akan lebih terselah sekiranya pemimpin pendidikan mempunyai kemahiran untuk mempengaruhi, menggalakkan, membimbing, mengarah dan menggerakkan organisasi yang ada kaitan dengan pelaksanaan dan pembangunan pendidikan dan pengajaran dalam era digital pada masa ini. Baiklah, ini sahaja daripada kumpulan kami. Sekian, terima kasih.